guys, so welcome back to my channel. Okay, so today I akan buat video selain yang lain lah. So today I akan buat Q&A. Kau tengok ni, banyak gila soalannya. So kita akan jawab satu-satu soalan, okay? Ada yang bahasa Melayu punya soalan, ada yang bahasa Inggeris dan ada bukan soalan pun ada juga dalam ni. So tak apa, kita answer satu-satu. Okay. So daripada VJazz Official, "Hi Lil Bash Bire, you have lots of passion in your work. Thank you. Thank you for understanding me. Okay, I am also a Punjabi singer. By the way, which song you like?" I tak ada lagu Punjabi song yang I suka pun. Okay, I tak ada pun. Okay, ni seterusnya daripada V_TV. "Best music genre for winter weekends." Okay, best music okay untuk hujung minggu musim sejuk. Okay, dekat sini, okay, I ada search dekat Google lagu yang best, lagu yang bagus untuk winter weekend ni lah. Ni Mak Saleh yang apa panggil dia lah, dia tanya apa yang lagu best. So dia nak bagi, so dia nak suruh I bagi suggestion lah lagu yang best. Oh sorry, jap. Okay then, so seterusnya daripada Trey Pakat. "Hi Lil Bash BIRL emoji." Okay, hi. If you're watching this, I'll say hi. Okay, seterusnya daripada DZZJR. "Bila start buat YouTube and macam mana mula perjalanan nak buat YouTube? Susah ke?" Okay, dia tanya yang mula punya. "Bila start buat YouTube?" Okay, I start February 2019. Okay, itulah I punya tarikh I start buat YouTube, 2018 Februari. Okay, korang boleh tengok dekat I punya about, I ada. Lepas tu seterusnya, macam mana mula perjalanan nak buat YouTube. Okay, perjalanan I sangat-sangat like macam susah. Mula-mula buat video kan, I like macam I don't know what content I want to do. I macam no idea. Dan quality video I tak macam sekarang. Okay, quality I dulu memang buruk. Dia tak berkualiti yang sangat yang tinggi. Dia kualiti yang rendah. Okay. Macam video makan mochi tu. Lepas tu I buat vlog kan. Goyang-goyang kamera tu. So perjalanan sangat susah. Dan I dapat perbaiki setiap hari video I. Seriusnya dia kata, susah ke? Kepada korang yang suka buat video dekat Instagram, Twitter, Facebook, Snapchat ke, korang akan rasa macam senang untuk buat video YouTube ni. Sebab korang dah terbiasa dekat another apalah macam-macam page semua tu. Korang akan jadi senang untuk buat video YouTube ni. But siapa yang macam kamera shy ke, siapa yang macam bila cakap tergagap-gagap ke kan, korang cuba perbaiki setiap hari baru korang start buat YouTube. Sebab kan boleh tu start, tapi korang kena bahan korang setiap hari. Okay, so thank you DZZJR for all important question. So seterusnya daripada Nits Rahul Badshah. "Amazing post Lil Bash BIRL, my Instagram name. Keep posting like this." Okay, thank you. I just want to say thank you, okay? Okay, ni daripada Ziao Oka B42. "Hi, emoji love. I am bored. Find me on this url www.watchyou.net. Just adopt." Yes,
I tak akan tengok website ni sebab ni untuk orang dewasa. I bukan orang dewasa, okay? I still sekolah. Okay, suggestion daripada Omirajpal. Nice story, Lil Bash B.I.R.A. Follow me for follow back and shoot out also on my story. Okay, I will follow you. Kebanyakan bukan soalan, but kata-kata. Tak boleh fokus lah. Fokus. Seterusnya daripada Auni Sofia. This is my friend. Auni Sofia ni. What's your favorite song? Okay. Sebenarnya, I banyak tau lagu kegemaran. Okay, I akan pilih dua lah. So, lagu... Banyak kali lagu, suka lagu Michael Jackson. But, ada lagu ni, Bad Guy. Dengan lagu... Dua Lipa, New Rules. Dengan Bad Guy, Billie Eilish. Okay? Itu lagu yang I suka. Okay, my favorite song. Okay. Ni daripada... Seterusnya daripada Sweet Taylor. Where do you get your clothes? Kadang-kadang I beli dekat night market or brand outlet, Sogo, another shopping complex. So next question from Irish Fakim 22. Wow, Lil Bash B.I.R.A. Nice IG dress. What you want shoot out on our 100k followers page? Yes. Please promote my IG. Okay, seterusnya is the Ricky nice. Love your profile. Top. Lil Bash B.I.R.A. Follow me. Okay, I will follow you. Okay, next from Love One. This is my friend too. What's your favorite game? Okay, my favorite game is Watch Dogs 2, Minecraft, and GTA 5. Okay, itu hanya favorite game, but I tak main game Watch Dogs dengan GTA 5 sebab I tak ada PC or PS, PlayStation punya tu. I tak pernah main GTA 5. I pernah main Watch Dogs dalam PC kawan I. So, game apa? Itulah. I just main Minecraft. Okay, this is my friend tu juga. Okay, tu juga. Bila translate, my friend juga. Kalau translate BM kan. Siapa kawan awak yang paling awak ingat? Ramai. Okay, ramai gila aku ingat. Sekolah rendah paling aku ingat. Ingat! Sekolah rendah, okay? Ramailah, aku tak nak list lah nama-nama diorang kan. Penat nak list sebab aku ramai aku ingat. Okay, aku ingat korang, okay? Sorry, jangan cakap aku tak ingat kawan. Okay, seterusnya daripada Beben Evan. What do you do while this MCO? Okay, what do you do while this MCO? I tak tahu apa. I kadang-kadang buat TikTok, kadang-kadang adalah workout sedikit saja, but not bukan hari-hari pun. I adalah workout tu semua kan. I jarang tahu time-time MCO ni I tak buat apa-apa pun. I just main phone, main game. And tolong mak sapu rumah, buah-buah sampah, benda semua kemas rumah lah kiranya. So, itu saja aku punya apa? Aktiviti bila MCO ni. Okay, ni kawan aku lagi. Orang yang sama, I am baby Tina. Awak ada kawan perempuan sama perangai dengan awak? Dia lah. M baby Tina ni lah. Sama perangai macam aku, ya. Cakap macam mulut murai. Cakap banyak. Sebab kita orang ni dulu bersyarahan. Tahu.
Sebab tu lah kita orang ni jenis suka bercakap. Macam tu lah panggilan aku ni. Kau bercakap. Okay, ni daripada DZZJR lagi. Macam mana kau terfikir yang kau nak buat YouTube and susah ke? Okay, susah ke tu aku tak akan jawab sebab tadi aku dah jawab dah. Okay. Macam mana aku terfikir nak buat YouTube kan? I take inspiration daripada Amino, Cupcake Aisyah. I take inspiration daripada dorang. Sebab I tengok, but mula-mula I tengok ni dulu, apa, Cupcake Aisyah punya channel. Lepas tu baru I tengok Amino. So I take inspiration daripada dorang. Dan I jadi macam teringin jugalah nak buat apa, YouTube channel. So sekarang lah aku ni jadi YouTuber yang tak famous mana pun. Okay, seterusnya daripada Sohel 12. Banyak masalah lah. Lepas tu diorang tak tanya tu. Adorable story, little bitch PR. You are my favorite Instagrammer. Can we connected? Makna dia, can we connected tu like kita follow each other? Tak faham lah soalan dia. Okay, seterusnya daripada Robert Dobbs. Dia tunjuk love, aku pun tunjuk love. Okay, seterusnya daripada Bakari Beka. Should I be more classy on my post? It's up to you, okay? But you should be more classy on your post, okay? So, good luck. Okay, seterusnya daripada Suriram 3. Ni pun kawan sekelas I juga. Yang tadi I kata kawan-kawan tu semua kawan sekolah rendah, okay? But sekarang I dah sekolah menengah. Okay, sekolah mana? Okay, untuk sekolah rendah SK Jalan Kuantan 2 and sekolah menengah SMP mana? Okay, seterusnya daripada dia juga. Tinggi berapa? Okay, tinggi I 156 cm. Anak keberapa? Anak tunggal. Okay, dia tanya lagi. Kerja sekolah semua dah siap ke? Buat masa ni kerja sekolah macam tak ada je. But ada, but like macam online tau. Sebab I tak nak tukar, buka page tu. Dia macam terhalang. Macam susah lah. But now, tak tahulah. I kena tengok balik group I punya sekolah menengah. So, tengok ada tak ada sekolah. But diorang dah senyap sekarang. Aku cakap dengan korang ni kan. Dahaga aku. Okay, so seterusnya daripada Andrea Pontrelli. Hi, Lil Bash Biarel. Hi again, okay? Hi. Okay, seterusnya daripada LTYV7C2MOR. Apa senama dia panjang gila? Wih, susah nak baca. Congrats, you win an iPhone 11. Reply to claim. Are you scammer? Semua tak betul tu. Okay, daripada, seterusnya daripada Miros Levek. Dia tunjuk emoji. I put balik. Okay, seterusnya daripada Irumi Dodul. Nice content on your IG, really little BHP mice. IG, really little BHP. Picture-picture coming soon, post up. Dia ni penyanyi, Irumi ni. Dan dia bakal keluarkan lagu Piche-Piche. But tu lagu negara India. I tak tahu. Allah, I tak tahu. Seterusnya daripada kawan aku juga. Is Dina. Macam mana kau buat YouTube? Best tak? Okay. Pastikan kau kena buat konten, buat konten yang ramai YouTuber buat. But jangan buat benda, buat video tu membosankan lah.
kawan kerja banyak cakap, banyak discuss benda-benda tu. Dan pastikan korang jangan ni lah, malu-malu, lepas tu cakap dengan perlahan. Pastikan ada mic, okay? Macam ni, empat ni, ada mic kan? So korang boleh dengar lah suara aku dengan lantang. Ha, macam tu lah kena ada mic. Best tak? Kalau korang minat untuk buat video, memang best buat YouTube. Okay? Kalau kena buat YouTube, pastikan jangan malu-malu. Confident dengan diri depan kamera. Okay, seterusnya daripada Otzo Ashraf Otzo. Ni kawan aku juga, okay? Soalannya bodoh sikit. Buat video sotong. Aku rasa kau kot yang kena buat video tu. Kau kot kan yang kena buat. Daripada beauty_Shahira. Hi, follow me. Okay, I will follow you. Okay, seterusnya daripada Squainback. Just say hello. Hello. Okay, seterusnya daripada seterusnya. Okay, daripada fitness freak Sui. Hope you have a great day. You too. Okay, seterusnya daripada Brickel_expert. Check out our page. Okay. Banyak tau sebenarnya. Ada banyak lagi sebenarnya. aku nak jawab. Akun daripada akun secure. Like your content. Thank you so much. Okay, ni daripada Blue Indian Passport. Who is the most intelligent person you know? My mom and my dad and all of my friends. Okay? Diorang sangat-sangat cerdas. Dan my mom pun cerdas. Okay? Oh. Seterusnya daripada CPNS. Nice profile, Lil Bash Pierre. Check out mine. I don't know, I want to check out yours. But your profile sangat-sangat kan, bukan tahap I tengok sebab tak elok. Nice profile. Thank you. Okay, seterusnya daripada Dibai Jyoti Bisman. Ya Allah. Apa sahaja nama dia orang ni semua menyusahkan aku nak jawab. Bukan nak jawab, nak sebut. Wow, awesome story, Lil Bash BRL. Keep posting like this. You are great. Let's stay at home. Okay, you too. Ya Allah, kenapa lah tak banyak soalan kan? Aku nak ada soalan. Sebab aku boleh discuss yang banyak-banyak. Kalau kau buat kata-kata macam ni, aku dapat baca dan aku dapat cakap thank you. You too macam tu. Macam I will follow you semua benda tu. Tu je aku dapat cakap. Okay, seterusnya ada soalan. Screen daripada screen back tadi. I know this is random. But where are you from? But where are you from? I'm from Malaysia. Okay? I'm from Malaysia. Ini daripada JJ Hanan. Jenan itulah. Hey, have a nice day and stay safe. You too. Stay at home, stay safe and stay health. Okay? Okay, ini daripada Fitness Fritsui. Dia lagi. Please keep inspiring. Okay? Seterusnya, banyaknya seterusnya. Okay, ini daripada soalan Terence William. Okay. Hi Lily Bash PRL. I'm running a $100 giveaway. All you have to do to enter is follow me. And then, dua tertin apa tau. Saya tak tahu sebab dia ada titik-titik-titik tu. I'm Malaysia. I tak ambil duit. Then I takkan terima duit, okay? Ni dolar kot, manalah aku nak pergi ambilnya. Dan aku takkan terima langsung. Takut rasuah. Okay, seterusnya daripada The Real Ayin Day. Love your content, cakap mine.
banyak ada orang cakap, check up mind, check up our mind, our mind, check up our, itulah page semua benda tu. Lepas tu love your content dan stay cakap stasis semua. Diorang banyakkan cakap kata, berikan kata-kata but tak bertanya. Okay, seterusnya daripada Brovi Gangkova. Apa ni, bahasa apa ni? Kau beritahu tak bahasa apa yang depan tu? Yang aku tahu lebih Shakespeare. Lepas tu ada gambar paper tu je. Ni daripada, okay, ni daripada Sening, kawan sekolah but dia tak umur macam aku, dia bukan umur aku, dia baru tahun 6. Aku terkata satu. Okay, ni daripada Azrai Koyum 08. McD or KFC? McD. I suka McD. Kadang-kadang I akan makan KFC. Aduh, aku bencilah. Banyak sangat motor. Aku pilih McD. Okay, ni daripada 45 Anas. Bila tarikh hari jadi? Okay, aku akan bagi hari dan tahun sahaja. Okay? Januari, bulan. Januari 2007. Itu je. Okay, ni daripada dia lagi. Macam mana tanya kata nak buat video? Oh, it's like macam mana Q&A nak buat video. Macam ni lah. Korang kena ada second phone untuk tengok soalan-soalannya. Dan satu lagi, korang kena ada second camera untuk record korang. Okay? Pastikan kena ada dua handphone. Kalau korang ada kamera yang macam Canon ke apa ke, so pakailah kamera tu dan kena ada handphone. Okay, ni daripada dia lagi. UPKK berapa? Apa? 6A, 2B. Tak berapa pandai sangat pun. Itu cuma UPKK but not UPSRA. Okay? So, jom. Ini bukan soalan, ni kata-kata yang terakhir daripada Frey. Hi. Okay, so habis ke semua soalan yang I dapat jawab daripada korang. So, I akan buat lagi Q&A. Pastikan korang kena bagi soalan, jangan bagi kata-kata, okay? Kalau bagi kata-kata, aku ni tak tahu nak cakap apa. Aku hanya cakap hi, have a great day, have a good day. Kalau soalan, I akan berbahas yang sangat panjang. Okay? So, kalau lagi nak habiskan konten, korang kena bagi soalan saja. Okay? Bagi soalan, okay? Jangan bagi kata-kata. So, bye guys. Thanks for watching. Jangan lupa like and subscribe my YouTube channel. Dan jangan lupa follow my kucing punya IG. Okay? I tunjuk kucing ni. Inilah kucing yang I buat profile IG dia. So, inilah dia. Nama dia Sugar. So, dia ada adik-beradik dan mak ayah. So, cute tak dia? Cute tak? I suka dia. I yang bagi nama Sugar tu. So, jangan lupa follow IG kucing I. Dan jangan lupa follow my IG juga, okay? So, mungkin I akan buat Q&A. Kalau korang nak bagi video suggestion, just DM, okay? Just DM me, okay? So, bye. Penat. See you next time. Bye.